Minggu depan ianya semua akan insya-Allah sebab daripada minggu lepas kedudukan bekalan sudah pun meningkat. Jadi tidak timbul lagi soal bekalan yang berkurangan. Contohnya mudah bila Sheikh Zaitun pada tadi Allah buat pada saya bila kita sebut bermusuh-musuh hati maksudnya mungkin masa kita ini seluruh umat muslim padu dengan nikmat Allah maka menjadilah kamu dengan nikmat Allah itu orang-orang minta maaf hari ini saya agenda agenda yang tertentu akan gunakan cuma saya hari ini nak mengingatkan diri saya dan juga semua syekh yang tujuan Matlamat.